Bolehkah terangkan tentang wiladah dan nifas seorang yang melahirkan anak? Bilakah dia kena mandi wajib? Ha ni tengok, rapuan. Nah, hujur, tidak nak tahu dia. Wiladah ni bahasa Arab, bahasa Melayu beranak. Nah, orang kampung lah kalau KL melahirkan anak. Nah, beranaklah. Ha. Nifas tu apa? Darah yang keluar selepas beranak. Jadi kalau keluar anak itu dipanggil wiladah. Anak tengah keluar, tubik kepala, batu tubik dada, batu tubik kaki. Dia gitu. Bukan tubik kepala, batu kaki. Punggung kediang. Tak jadi berlipat budak. Faham? Tubik kepala dulu, baru tubik bau. Lepas bau, tubik tangan. Lepas tangan, tubik perut. Ha, tubik tu dipanggil wiladah beranak. Okey? Masa kubik tu, masa keluar anak, darah keluar. Bukan darah nipas. Darah nipas ni, anak tubik duduk luar tau. Kaki-kaki tubik belaka dah. Siap dah seorang tubik luar. Faham? Kosong dah perut, tak ada dah anak. Keluar darah, itu nipas. Sebab tu kita buka kitab-kitab fiqh, dia kata, ma makna nipas, an-nipasu huwa damu alladhi yakhruju min rahimil mar'ati akibal wiladah. Darah nipas ialah darah yang keluar daripada rahim perempuan selesai melahirkan anak. Dah. Lama mana nipas? 60 hari paling lama. Biasa 35 hari, 40 hari. Nah, tapi kalau beranak, dia belah tak lama. Kadang-kadang keluar sedikit saja. Faham lagi? Soalan seterusnya.